Hai, video kali ini saya akan menunjukkan cara download Microsoft Office. Tetapi video kali ini saya tidak kongsikan cara installationnya. Video kali ini saya akan kongsikan cara mendownload Microsoft Office sahaja. Jadi sebelum mula jangan lupa tekan butang subscribe dan like video ini. Tanpa membuang masa, mari kita mula. Jadi yang pertama, masuk ke browser yang anda guna dan type office.com. Jadi display ia akan seperti ini. Follow step saya, tekan sign in di bucu kanan atas. Dan login ke akaun Microsoft yang anda mahu gunakan. Jika sudah login, display ia akan seperti ini. Di sini terdapat dua cara untuk mendownload Microsoft Office. Cara yang pertama ialah klik Install Apps dan klik Microsoft 365 Apps. Saya mencadangkan tidak perlu untuk menggunakan cara yang pertama ini kerana tidak boleh memilih bit berdasarkan device kita. Cara yang kedua pula ialah klik Sign in di profil kanan atas dan klik View Account. Tampilannya akan seperti ini. Pastikan anda pergi ke bahagian Overview. Scroll ke bawah dan cari Office Apps dan klik Manage. Cari View Apps dan Devices dan klik. Dan ia akan keluar dua apps, iaitu Office dan Skype. Pilih Office. Pilih language dan bit mengikut kesesuaian anda. Pilih bit mengikut kesesuaian device anda. Dan klik Install Office. Itu sahaja untuk kali ini. Jika anda suka dengan video ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan like this video. Untuk pertanyaan atau request boleh komen di bawah. See you next time. Aneh habis indah, cicitlah priuk paling tampan. Jikalau ditembak gak mempan, wajar kalau ente nyaman. Sekali sewam kita hidup masing-masing.